TV KPM Oh, wow, cantiknya gambar yang ada di sini. Oh, ini gambar rumah. Wah, tingkapnya besar sangat cantik. Huh? Ah, wow, ini pula. Wah, nampak dia punya keadaan macam sangat tenang kan? Eh, ini pula gambar bumbung. Okay, dibuat daripada kayu. Tapi, eh, kenapa ya ni ada gambar kucing pula? Hmm. Sean, Sean ah. tengah buat apa ni? Oh, cikgu saya tengok gambar atas uh, meja ni guru. Yeah. Mungkin ada kena mengena dengan pembinaan. ke memang tapi kenapa ada gambar kucing ni Okey, Sean. Sean perhatikan kucing yang comel ni kan. Ah. Tapi sebenarnya kucing ni berada di mana? Er, uh, atas kayu? Atas kayu bentuk apa? Oh, segi tiga. Bentuk segi tiga. Jadi kalau Sean tengok ni? Ah. Oi. Oh, oh yalah, ada segi tiga kat dalam kan? juga. Ah. Pagar. Yang ni juga ada segi tiga. Okey, rumah yang hujung sekali. Oh, yang ni memang nampaklah segi tiga je Jadi? Oh, tapi apa kaitan segi tiga dengan apa yang kita akan belajar ni go? Okey, jadi Sean, jom masuk kelas cikgu. Okey, jom cikgu. Salam sejahtera. Anda sedang menonton Menengah Atas di detik KPM bersama dengan saya Sean Stevens selaku hos anda. Dan untuk hari ini kita juga ada Cikgu Easy yang akan bersama kita. Hai Cikgu. Hai Sean. Sihai, Apa aku? khabar? Alhamdulillah Sangat saya. Sangat baik Cikgu. Dan bersama kita juga kita ada seorang jurubahasa bahasa iaitu Cikgu Lia. Hai Cikgu. Okey, baiklah cikgu. Sebenarnya saya nak tanya ya, apa kaitan tadi ya gambar-gambar yang ada atas meja ni dengan apa yang kita akan belajar ini cikgu? Okey, Sean. Kalau Sean perhatikan eh, mm -hmm. kenapa rumah yang berbentuk A itu dibina dalam bentuk A shape dan dia hampir kepada bentuk segitiga? Kenapa? Uh, mungkin sebab bila ada hujan tu, maknanya aliran air ke apa ataupun apa-apa yang ada pada bumbung tu dia akan uh, tidak akan kekal atas bumbung, okay. dia akan mengalir ke tepi. Betul. Begitu juga dengan orang yang nak bina rumah tu mesti mm -hmm. dia akan ukur panjang sisi sudut yang perlu dia a yeah. uh, apa ni? Dia ukurlah untuk uh -huh. dia bentukkan rumah tersebut. Uh -huh. Jadi, kita tak boleh bawa objek Sebenar ke studio kita mm -hmm. Sean. Yeah. Jadi daripada situ kita akan uh, membuat perkaitan dengan segitiga betul betul uh, segitiga ini merupakan poligon dua dimensi. Mm -hmm. Jadi yang pertama kalau kita tengok segitiga mm. bersudut tegak ini, yeah. kenapa agaknya segitiga ini bersudut tegak yang Sean? Um, sebab ah saya nampak tu dia memang berdiri tegak dan ada um ni kaki dia ataupun sudut yang ada 90 darjah ibu ada 90 darjah okey yeah. betul Sean. Uh, segi tiga ini uh, nama dia sudut uh, se uh, sorry segi tiga bersudut tegak kerana sudut di sini ada 90 darjah yeah. dan jika Sean tengok sebelah sana kita ada dua lagi jenis segi tiga bersudut tirus uh -huh. dan segi tiga bersudut cakah uh -huh. adakah seg dua segi tiga ni sama Sean? cikgu sebenarnya nampak macam sama cuma macam terbalik je cikgu terbalik Bukan, eh? Mana boleh terbalik, Sean? Sebenarnya, Sean, ah, yeah. dia bukan terbalik. Dia adalah, kita akan tengok sudut dalaman segitiga tu. Oh. Kalau sudut tirus, okay. sudut dalaman dia berapa agaknya, Sean? Uh, Untuk sudut segitiga di... bersudut tirus. Oh, yang ini nampak macam kurang daripada 90 darjah. Betul, kot. Sean. Oh. Jadi, kalau yang segitiga berwarna merah tu dia adalah segitiga bersudut cakar. Di mana satu sudut dalamannya adalah lebih besar daripada 90 dah tetapi kurang daripada 180. Ah okay, jadi, Sean. Hmm? disebabkan kita ada segi tiga ini jadi hari ini kita nak buat penyelesaian hmm? segi tiga menggunakan petua kos. Jadi itu adalah tajuk kita pada hari ini. Ah okey baik cikgu. Jadi mari kita lihat Sean hasil hmm? pembelajaran kita di mana pada akhir siaran Murid dapat yang pertama, mentahkik petua Kosinus. Mm -hmm. Dan yang kedua, menyelesaikan segi tiga yang melibatkan petua Kosinus. Dan yang terakhir, menyelesaikan masalah berkaitan segi tiga yang melibatkan petua Kosinus. Okey, cikgu. Jadi, Sean, yeah. cikgu bawa satu lagi situasi. Okey, situasi kita pada hari ini. Mm -hmm. Sebuah kapal telah dikesan oleh Kapten Hashim dan seorang polis masing-masing di pangkalan A dan pangkalan B pada jam 9. Ya. Yeah. Okay, jadi kita perhatikan ada sebuah kapal menuju antara peka, uh, pangkalan A dan juga pangkalan B. Okay, dan sebuah kapal dapat dikesan ini pada bearing 120 darjah. Mm -hmm. Dan manakala sebuah kapal lagi dikesan, uh, sorry, Maaf ya, kapal yang sama. Okey, dikesan pada bearing 78 darjah. Ya. Jadi berdasarkan maklumat a uh, Kapten Hashim dan pegawai polis ni, okey dia kata bagaimana untuk menentukan jarak kapal itu daripada pangkalan A jika diketahui bahawa pangkalan B ialah 50 km ke selatan pangkalan A. Agak-agak ah. bagaimana Sean? Jadi uh -huh. di sini kita akan menggunakan Okey, nampak? Uh, situasi tadi ya. jadi kita akan melakarkan segi tiga dengan melabel uh -huh. di mana sudut A 180 darjah dari titik A. Okey. Okey, itu menunjukkan uh, apa ni? kedudukan kapal dari titik A. Uh -huh. Okey, 120 darjah. Okey. Okey, manakala kedudukan kapal dari titik B uh -huh. dari titik B 78 darjah dan jaraknya jarak pangkalan A dengan pangkalan B 50 km. Ah. Dan kita melukis bentuk segitiga. Yeah. Jadi bentuk segitiga ini Ah, cikgu sama dengan yang ini cikgu. Segitiga bersudut tirus cikgu. Okey, segitiga bersudut tirus. Yeah. Jadi, ah uh, petua kosinus yang kita akan belajar pada hari ini adalah mm. untuk menyelesaikan mm. masalah yang melibatkan segi tiga di mana kita akan kira panjang sisi, uh, men mencari nilai sudut yeah. menggunakan petua kosinus. Ah okey, Baiklah cikgu dan sebelum kita teruskan, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke menengah atas Dedik TV KPM. dedik TV KPM Anda sedang menonton mendengar atas di Didik TV KPM. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah matematik tambahan. Baiklah cikgu, jom kita mulakan cikgu. Jadi Sean, hmm. kita teruskan pembelajaran kita untuk mentakik Petua kosinus. Sebelum okay. itu, mm -hmm. kita imbas dulu okay? bagaimana kita nak memahami, nak kenal apa bagaimana kita nak melabel, menulis sudut Sean dan juga sisi-sisi bagi segi tiga. Okay. Jadi, kat sini dia ada huruf besar dan huruf kecil. Jangan tertukar ya, Sean. Uh -huh. ha, jadi, huruf besar ni kita akan label untuk menunjukkan dia adalah sudut. Oh. Jadi, jika okay. Sean perhatikan sisi uh -huh. yang setentang dengan sudut A, uh -huh. kita akan label dia, dia dengan huruf kecil A. Ah uh, supaya kita tak keliru lah cikgu. Ya, yeah, supaya kita tak keliru. Jadi, uh -huh. jika bucu yang atas ni cikgu labelkan dengan B, uh -huh. huruf besar B. Ya. Yeah. Jadi, setentang dengan uh, sisi setentang dengan sudut B tu, huruf uh, kecil B. Huruf kecil B. Okey, betul Sean. Dan yang terakhir bucu yang ketiga kita labelkan dengan huruf besar C. Uh -huh. Jadi, sisi yang setentang dengan uh, sudut C ini adalah uh, huruf kecil C. C. Okay, jadi, jom kita mentakrif petua kosinus. Okey, di mana a uh, mentakrif petua kos adalah kita akan mengesahkan petua kos ini okey boleh diguna untuk menyelesaikan segi tiga sama ada segi tiga bersudut cakah ataupun segi tiga bersudut tirus. Yeah. Jadi pada kes yang pertama ini kita akan uh, kita tengok dulu a uh, syon eh. Mm -hmm. ke, Kesemua sudut adalah sudut tirus. Okey. Segitiga pada paparan ini, ya. okey, adalah ketiga-tiganya adalah bersudut tirus. Ya. Okey, dan kita a uh, cikgu akan melukis satu garis uh -huh. uh, daripada bucu B ke sisi AC. Baik. Ke sisi AC. Jadi kita label dulu dengan D. Jadi kalau tadi satu segi tiga bersudut tirus, sekarang ni dah jadi dua segi tiga. Ah, ah, ya, Cikgu. Okey, dah jadi dua segi tiga. Okey, BD ini kita label dulu sebagai H. Mm -hmm. Huruf kecil H sebab dia sisi. Ya. Yeah. Okey, dan AC, sisi AC. Kita akan label sebagai apa, Sean? Oh, B sebab dekat atas tu adalah huruf besar B. So yeah, ini huruf kecil B. Okey, jadi sekarang ni kita akan label setiap sisi lah dengan huruf kecil. Ya. Yeah. Okey, dan kita tengok dulu aa, segitiga yang pertama, segitiga A, B, D. Ya. Yeah. Segitiga A, B, D. Dan yeah. sekarang ni segitiga yang berwarna biru itu adalah bersudut tegak. Ya. Yeah. Jadi, segitiga bersudut tegak, yeah. bila kita nak mengira sisi, kita akan menggunakan teorem Pythagoras. Ya, yeah, betul. Okey. Jadi kita label dulu sisi A di uh -huh. dengan x, baik, okey. Dan teorem Pitagoras di sini adalah, uh -huh. okey, kalau merujuk kepada uh, segi tiga biru di mana yeah. C kuasa dua, uh -huh. sisi condong di kuasa dua kan, sama dengan x, sisi mengufuk yeah. dan akan ditambah dengan sisi yang tegak h kuasa dua, baik. Dan kita labelkan sebagai persamaan pertama lah. okey. Jadi kita tengok pula segi tiga bersudut tegak yang kedua. Mhm. Mm segi tiga BDC. Ya. Yeah. Cuma BC kita belum ada panjang sisi. Ah. Jadi kita label dulu dengan B x. Ya. Yeah. Okay, sebab apa panjang AC adalah B mm -hmm. jadi untuk dapatkan sisi DC B tolak X. Ya yeah, betul. Jadi di sini juga kita menggunakan theorem Pythagoras mm -hmm. di mana sisi BC iaitu A kita kuasa dua kan sama dengan H kuasa 2 tambah dengan B tolak X kuasa dua kan. Ya. Yeah. Jadi di sini Sean B tolak X kuasa 2 tu kita buat perkembangan. Yeah. Kita kembangkan dia. Jadi A kuasa 2 sama dengan H kuasa 2 tambah B kuasa 2 tolak 2BX tambah X kuasa 2 lah. Ya. Sebab kita kuasa 2, kita kembangkan B tolak X kuasa 2 tu. Ya. Okey. Dan yang ini cikgu susun lah. Uh, di mana A kuasa 2 sama dengan H kuasa 2 tambah X kuasa 2 tambah BX tolak... Maaf. X kuasa 2 tambah B kuasa 2 hmm. tolak 2BX. Ya. Okey. Okey kita ambil balik persamaan pertama yang kita buat tadi. Mm uh -hmm. -huh. A, B, D. Di mana kita ada tadi C kuasa 2 sama dengan X kuasa 2 tambah H kuasa 2. Ya. Dan perhatikan X. Ah. H kuasa 2 tambah X kuasa 2 ni. Ya, betul. Okey, jadi kita akan gantikan dengan C, kuasa, 2. Okey. Okay. Jadi penggantian H kuasa 2 tambah X kuasa dengan C kuasa 2. Okey, sekarang ni kita akan menggantikan satu lagi, Sean. Ya. Di mana kita sebab Uh, perkara rumus kita sekarang ini, A kuasa 2. Yeah. Jadi, kita akan merujuk kepada sudut A. Mm -hmm. Dan di sini, kita menggunakan uh, pendekatan nisbah trigonometri. Yeah. Disebabkan dia adalah segi tiga bersudut tegak. Mm -hmm. Jadi, sebab kita nak mentahkip petua kos. Mm -hmm. Jadi, kos A sama dengan X, X per, C. per C. Kenapa C agaknya, Sean, X per C? kenapa x/c itu? Ha kita rujuk kepada sisi di a. sebelah. Yeah. Di sebelah sudut a. Okey. Okey, per dengan hipotenus. Jadi mm -hmm. kita akan menggantikan x ini, mm hmm. Okay, dengan uh, nisbah trigonometrik cos lah. Yeah. Jadi kita kena jadikan x sebagai perkara rumus. Kita akan menggunakan konsep kesamaan di mana kita akan hapuskan c dengan mm -hmm. mendarab kiri dan Kenan. kanan. Ha. Jadi sekarang ni X dah menjadi perkara rumus. Jadi kita dah dapat X sama dengan C cos A. Ya. Dan X ini kita akan gantikan dengan C cos A. Aha. Jadi ini adalah petua cosinus bagi sudut A. Ah, okey go. Okey, jadi a kuasa 2 sama dengan c kuasa 2 tambah b kuasa 2 tolak 2bc cos a ini adalah Petua kos bagi sudut A. Okey. Okey, ini selesailah kita mengesahkan petua kos bagi segitiga bersudut tirus. Okey, cikgu. Seterusnya kita tengok kes yang kedua. Okey, untuk kes yang kedua di mana kita akan lihat segitiga bersudut cakap. Mm -hmm. Okey, di mana segitiga ini salah satu sudutnya adalah sudut cakap. Baik. Jadi sudut cakapnya di mana, Sean? Uh, A, cikgu. Di A. Okey, betul. Jadi ini ada sudut, uh, segitiga bersudut tegak. Yeah. Jadi kita nak membina satu segitiga bersudut tegak. Yeah. Jadi cikgu tambah uh, satu garis mm -hmm. tegak B ke D. Okay. BD kita label dengan H. Mm -hmm. Dan DA kita label dengan X. Okey. Jadi kita ada kalau ikutkan berapa segitiga ada dekat sini Sean? Uh, kita ada tiga cikgu. Ada tiga, Aa. betul. Jadi kita tengok dulu segitiga yang pertama. Mm -hmm. Segitiga pertama ini adalah segitiga bersudut tegak. Yeah. Iaitu segitiga BDA. Okay. Jadi bila segitiga bersudut tegak, kita menggunakan teorem Pythagoras, Pythagoras. Okay, di mana H kuasa 2 tambah X kuasa 2 sama dengan C kuasa 2. Dan kita jadikan H kuasa 2 sebagai perkara rumus. Okay, Dan kita labelkan persamaan ini sebagai persamaan pertama. Ya. Yeah. Okey, dan seterusnya kita tengok segitiga yang kedua ah. masih lagi segitiga bersudut tegak B D C. Ya. Yeah. Dan menggunakan teorema Pythagoras juga, mm -hmm. okey, kita boleh tulis H kuasa 2 Ya. Yeah. Okey, tambah Sisi DC D C merupakan mm -hmm. x tambah b. Ya. Yeah. Dan x tambah b dikuasa 2 kan mm -hmm. sama dengan a kuasa 2 Ya. Yeah. Jadi short X tambah B di kuasa 2 kan ini, kita nak buat apa? Uh, nak kembangkan. Kita kena kembangkan dia. Okey, sebelum kembangkan tu Sean. Okey, kita jadikan dulu persamaan ini. Kita jadikan dulu H kuasa 2 ni sebagai perkara rumus. rumus. Okey. Okey, jadi H kuasa 2 sebagai perkara rumus. Uh -huh. Sambungan A kuasa 2, tolak. Uh, dalam kurungan X tambah B di kuasa 2 kan, ini merupakan persamaan kedua. Ya. Yeah. Okey, jadi nampak tak ada dua persamaan di sini ah. kedua-duanya merupakan pekan rumus h kuasa 2 h kuasa 2. Yeah. Jadi kita akan membuat penggantian. Okey. Di mana h kuasa 2 yang ini mm. akan digantikan dengan c kuasa 2 ah. tolak x kuasa 2. Okey. Okey dan x kuasa 2 yang sebelah kiri, ini, eh, sebelah kanan mm. x kuasa 2 tolak Kurungan X tambah B di kuasa 2 kan ini. Yang ini kita perlu kembangkan, kembangkan. dia. Ya. Yeah. Okey. Jadi kita kembangkan. Nampak tak Sean dekat sini? Masih mm -hmm. lagi dalam kurungan. Mm -hmm. Tapi disebabkan ada uh, simbol negatif di situ. Yeah. Jadi apabila kita buat pengembangan. Maka dia dah berubah. Ah. Yang sebelah kanan ini. Yeah. X kuasa 2 tolak A kuasa 2. Maafkan cikgu. A kuasa 2 tolak X kuasa 2. Tolak 2XB. Tolak B kuasa 2. Yeah. Okey. Dan kita nak hapuskan kita nak jadikan c kuasa 2 sebagai perkara rumus mm -hmm. jadi kita menggunakan konsep kesamaan di mana sebelah kanan kiri mm -hmm. kita buat kita tambah dengan x kuasa 2 dan sebelah kanan pun kita tambah dengan x kuasa 2 yeah. itu sebabnya kita ada dekat sini tambah x kuasa 2 Okey. Okey. Disebabkan kita pada segi tiga tadi, kita melihat kepada sudut A, mm -hmm. maka kita nak jadikan A kuasa dua ini sebagai perkara rumus. rumus. Ya. Yeah. Okey. Jadi, kita masih lagi kat sini melakukan konsep kesamaan lah, Ya. Yeah. Okey. Jadi, kita akan dapatlah A kuasa dua mm -hmm. sama dengan C kuasa dua tambah B kuasa dua tambah 2BX. Okey. Okey. Dan, okey nampak tak ada x dekat situ. Hmm. Jadi di sini kita tengok balik, okey, ini uh, sudut A merupakan sudut cakap. Ya. Yeah. Jadi kita nak menggunakan segitiga bersudut tegak BDA. Ya. Yeah. Okey, segitiga bersudut tegak BDA. Mm hmm. Jadi di sini kita akan men, uh, menggunakan nisbah trigonometri cos. Ya. Yeah. Okey, dan sudut yang berwarna kuning ini adalah sudut sepadan bagi sudut merah ni sudut cakah ni. Uh -huh. Okey, jadi dia adalah 180 darjah tolak A. Yeah. Sebab garis lurus nilai sudut dia ada 180. Ya. Yeah. Okey, jadi uh, kita perhatikan segitiga bersudut tegak BDA ini uh -huh. di mana nisbah trigonometri cos okey 180 darjah yeah. tolak A uh -huh. sama dengan x per c. x per c. Ya. Yeah. Sisi sebelah dia sisi sebelah dia per dengan hypertenes. Yeah. Jadi kita kena jadikan x sebagai perkara rumus. Mm. Jadi bila kita nak jadikan x perkara rumus ni kita kena hapuskan c masih lagi menggunakan konsep kesamaan darab c yeah. kiri dan kanan. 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 Okay. Jadi kita dapatlah x sebagai perkara rumus. Okay. Jadi Okey. Dan di sini Sean, perhatikan kenapa dia jadi negatif di ah, sini? Ah. Kenapa itu? tu? Okey, disebabkan sudut A merupakan sudut cakah. Mm dan dia dah lebih 90 darjah yeah. dan cos pada sukuan yang kedua cos ah. okay, pada sukuan kedua okay. bernilai negatif itu sebabnya okay. ada simbol negatif C cos A di sini ah, okay. Okay, sebab dia macam setara, uh, samalah 180 tolak A sama dengan negatif cos A Baik. jadi pada X ini kita gantikan dengan negatif C cos A mm -hmm. jadi kita dapatlah petua cos mm -hmm. bagi sudut A jadi jika petua kos bagi sudut A, ya. okay, uh, maka perkara rumus uh -huh. adalah sisi A. Ya. Jadi sisi A dia kita akan tulis uh, huruf kecil A uh -huh. yang dikuasa dua kan sama dengan C kuasa dua tambah B kuasa dua tolak dua BC kos A. Okey, terima kasih cikgu dan sekarang saya dah tahu dah macam mana untuk mentahkik uh, petua kos bagi segitiga sudut uh, cakar dan juga sudut tirus. Dan sekarang kita akan beri seketika kembali semula ke Menengah Atas di Direk TV KPM. KPM. Kembali menonton menengah atas di Direk TV KPM. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah matematik tambahan. Baiklah, cikgu. Silakan. Okey, Sean. Kita sambung lagi pembelajaran hmm. kita dengan, dengan petua kosinus di mana pada paparan sekarang adalah uh, petua kosinus bagi sudut A. Ya yeah. A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2 BC cos A. Jadi, yeah. ini adalah petua kosinus mm -hmm. bagi sudut A. Yeah. Bagaimana pula untuk kita tulis mm -hmm. jika dia melibatkan sudut B, Sean? Untuk sudut B itu, ego kena B hu kecil, ego. B hu kecil, kecil, kuasa 2. B kuasa 2, kan? Mm. Okey. Lepas itu, masih ada sisi A dan okay. juga sisi C. Maknanya, A kuasa 2 tambah C kuasa 2. Maksudnya, kita dah ambil B, betul tak? Aa, betul. Jadi, kita akan samakan. Mm. Okey, sama dengan... A kuasa 2... Ya. Yeah. Tambah B kuasa 2... Eh, tambah C kuasa 2... Ya. Yeah. Tolak 2 AC cos B. Ya. Yeah. Jadi, petua yang kedua ini adalah petua kos bagi sudut B. Mm hmm. Jadi, petua bagi uh, sudut C... Petua kos bagi sudut C... Kita akan mula dengan C kuasa 2. Ya. Okey, huruf kecil C di 2 kan? Sama mm -hmm. dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2... Tolak... 2AB cos C. Jadi ini adalah petua kosinus. Okay. Ini yang cikgu tekankan. Okay, untuk menulis petua kosinus, dia adalah merujuk kepada label yang ditulis pada segitiga. Yeah. Tidak semestinya Uh, huruf ABC. Ha. Uh -huh. Okey, jadi di sinilah murid-murid perlu membezakan penulisan menggunakan huruf besar ataupun huruf kecil. kecil. Uh -huh. Jadi huruf kecil akan merujuk kepada sisi. Uh -huh. Jadi uh, sisi ini juga bila nak melebar itu mestilah setentang dengan sudut yang samalah. Uh -huh. Kalau sudut A, jadi sisi yang setentangnya, uh -huh. okay sisi yang setentang akan ditulis dengan huruf kecil A. Okay. Jadi Sean, mari kita tengok Cara yang bagaimanakah aa, pada segi tiga untuk kita guna petua kosinus. Okay. Okey, syarat pertama apabila panjang dua sisi dan satu sudut kandung diberikan. Mhm. Mm Okey. Jadi segi tiga ni ada dua sisi diberikan. Ya. Yeah. Okey, dua nilai panjang sisi C dan A mm -hmm. dan satu sudut kandung. Apa itu satu sudut kandung? Perhatikan anak panah jadi sisi sisi tu ada nilai ya sisi a pun ada nilai mm -hmm. jadi dua sisi tu bercantum di situ ya. maka terbentuknya sudut aha antara sisi maklumat sisi yang diberikan itu okey. maksud satu sudut kandung baik jadi ini adalah syarat pertama okey ada dua panjang sisi satu sudut kandung okey yang kedua okey syarat yang kedua untuk menggunakan petua cosinus adalah jika segitiga tersebut maklumat yang diberikan ada panjang tiga sisi diberikan. Ah, okey. Okey, maksudnya kita ada segitiga. Okey, jadi tiga maklumat pada segitiga tu panjang ketiga-tiga sisi tu diberikan pada rajah. Okey. Jadi kita akan menggunakan petua kosinus. Jadi mari kita lihat contoh pertama. Okey. Penyelesaian segitiga menggunakan bertukar kosinus. Ya. Yeah. Rajah penunjukkan sebuah segitiga PQR. Ha. Ah. Okey, dan diberikan panjang sisi PQ 23 cm. Mhm. Mm dan panjang PR 18 cm. Ya. Yeah. Okey, dan diberikan sudut P. Mhm. Mm 54 darjah. Okey. Jadi soalan, soalan yeah. sabar soalan okay. kita adalah hitung panjang dalam cm bagi QR. Jadi bagi QR hmm. jadi sudut P diberikan. Ya. Yeah. Jadi dia nak kita nak mencari sisi QR. QR. Ya. Yeah. Okey. Jadi di sini Sean Sean boleh uh, kalau Sean tanya mm -hmm. boleh tak kita guna QR. QR. Sebab soalan kata QR. Yeah. Boleh. Boleh ya. Tapi kalau Sean nak tukar hmm. uh, menulis huruf kecil p. Huruf kecil p betul. Aha. Huruf kecil p pun boleh lah. Boleh tapi nanti bila kita nak tunjuk jawapan tu mesti tulis balik QR lah cikgu. Jadi hanya bagi sebagai panduan kita lah. Panduan kita lah. untuk aa. kita menulis a kejap meh. Okey. Kalau kita lihat kat sini yeah. pada rajah segitiga tiga ni yeah. ada dua sisi diberikan mm -hmm. dan satu sudut, sudut kandung. Kandung. Aa. Jadi kita akan gunakan petua kos. Okay. Petua kosinus. Mm -hmm. Jadi petua kosinus ni perlu ditulis dengan bermula dengan huruf apa? ah uh, bergantung kepada sisi lah macam ini untuk ni QR tapi untuk panduan kita kita tulis huruf kecil p huruf kecil p yeah. dan satu lagi syor juga tambah sebab kita ada sudut p diberikan Ah. jadi bila sudut p diberikan maka mm. kita mulakan petua cosiness kita dengan p kuasa 2 yeah jadi kita p kuasa 2 mm. so maklumat yang ada yeah. panjang sisi q kuasa 2 mm. okey tambah a kuasa 2 tolak dua QR kospi. Ya. Yeah. Okey, jadi kita gantikan nilai CCQ mm -hmm. 18 kuasa 2. Ya. Yeah. CCR 23 dikuasa 2 kan, mm -hmm. tolak 2 darab 18 darab 23 cos 54 darjah. Okey. Okey, selepas kita isi nilai-nilai uh, sisi dan sudut dalam petua kosinus mm -hmm. kita akan tekan kalkulator. Yeah. Jadi Sean, boleh tak tolong cikgu tekan kalkulator? Okey, boleh cikgu. Okay, untuk dapatkan nilai P kuasa 2 dulu. P kuasa 2. Maksudnya Maksud nilai 18. yang ini Aha. sahaja. Okey, boleh cikgu. Saya kira sekarang, cikgu. Okey. Okey. Aha. Okey. cos 54 darjah, cikgu. Jawapannya saya dapat adalah 366.3181. Okey, betul. Ha. Cuma kat sini, okey, ini Sean tekan kalkulator tadi. Ha -ha. Ah, eh sama lagi tu. Ha ah. -ha. Okey. Lepas tu, okey, sure dapat yang ini. Tapi di sini uh -huh. sebab sebenarnya ada satu lagi langkah kat sini kita akan perlu menulis P kuasa 2 terlebih dahulu. Ya. Yeah. Sama 366.3138. Ya. Yeah. Sebelum kita punca kuasa dua kan untuk kita dapatkan nilai P. Ya betul. Jadi, untuk kita dapat nilai P sahaja, kita punca kuasa dua kan uh, 366.3138. Uh -huh. Jadi jawapan P kita, panjang sisi QR kita adalah 19.14 cm. Ah. Okay. okay, jadi itu adalah contoh pertama. Ya. Okay. kita lihat contoh kedua. Rajah menunjukkan sebuah segitiga ABC. Hmm. Jadi sekarang ini segitiga yang ada pada paparan ABC. Ya. Okey, bucu-bucunya dilabel dengan ABC dan sisi AB 12 cm. Aha. BC 15 cm manakala AC 5.9 cm. Baik. Jadi dekat sini Syah, apa hmm. maklumat yang diberikan? Ah, dia berikan panjang ketiga-tiga sisi. Okey, jadi dia memenuhi syarat petua kos. Ya, betul. Sebab diberikan tiga sisi. Tiga sisi ya. Jadi dekat sini, apakah soalan kita? Cari sudut ABC. Hmm. Jadi bila cari sudut ABC, okey, mana kita akan mencari sudut B lah. Ya yeah, betul. Jadi bila sudut B, mm -hmm. maka kita nak tulis betul kos kita bermula dengan huruf apa? B kecil itu. B kecil yang dikuasa dua kan, betul. Okey. Okey, ha. jadi kita pun isilah maklumat hmm. okey yang ada pada rajah di mana sisi B, 5.9 dikuasa duakan okey sama dengan A iaitu CCA 15 kuasa 2 tambah 12 dikuasa duakan tolak 2 darab 15 darab 12 kos B okey jadi disebabkan kita nakkan nilai B hmm. jadi kita jadikan cos B sebagai perkara rumus. Yeah. Jadi di sini kita guna kalkulator lah. Mm -hmm. Okey, kita, kita isi uh, 15 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2 tolak 5.9 di kuasa 2 nekan ni. Yeah. Bahagi dengan 2 darab 15 darab 12 ini guna kalkulator. Okey. Okey, jadi kita perolilah kos B kita sifar 9283 sifar 5555. Ya. Yeah. Jadi untuk dapatkan B ni kita akan tekan kalkulator kita. Mhm. Mm Okey, di mana kita akan tekan shift kos. Shift kos. Okay. Untuk kita dapatkan kos kuasa negatif 1 mm -hmm. dan kita ambil jawapan yang kita dapat dari atas. Ya. Yeah. Jadi kita akan dapatlah B kita. Okey. Sudut B kita 21.38 darjah. Oh, 21.83. Oh, 83. Okay. Ya, Yeah, yeah, yeah. 21.83 darjah. Sebab hmm. apa tahu? Sebab kita kena tulis jawapan kita dalam empat angka berarti. Okey. Jadi kita dah dapatlah nilai sudut kita 21.83 darjah. Baik, cikgu. Okey, Sean. Okay. Jadi cikgu kalau cikgu tanya balik apakah syarat untuk memenuhi petua kos kita? Okey, kita ada dua syarat, cikgu. Yeah. Syarat yang pertama adalah sama ada dia um, dua sisi diberikan dan juga sudut kandung. Okey, satu sudut kandung. Uh, satu, satu sudut kandung. Dan untuk kes ni pula boleh uh, dia berikan tiga uh, panjang sisi segitiga tersebut. Okey, jadi yeah. Sean, nampaknya Sean dah memahami syarat untuk kita guna petua kos. Yeah. Apa kata kita cuba latihan satu? Oh, boleh je Igo. Jom. Okey. Yeah. Jadi kita lihat paparan rajah menunjukkan sisi empat PQR. PQRS. Okey, jadi kat sini kalau saya tengok sisi empat. tapi uh -huh. dia sebenarnya ada dua bentuk segi tiga. Ah. Okey, dan diberikan panjang sisi PQ 8.7 cm. Ya. Yeah. Okey, dan panjang sisi QR 5 cm. Mhm. Uh -huh. Panjang sisi RS 9 cm. Mhm. Uh -huh. Sudut S diberikan 42.3 darjah. Ya. Yeah. Dan panjang sisi PS 12.5 cm. Baik. Jadi soalan kita cari sudut PQR. Hmm. Okey, jadi cikgu dah merahkan dekat situ. Okey. Jadi Sean. Ya. Yeah. Bagaimana untuk selesaikan soalan ini? Okey cikgu, saya rasa kita mulakan dulu dengan kita selesaikan segi tiga yang pertama iaitu PRS cikgu. B R S. Yeah. Okey. Okay. Sean boleh cuba. Okay, uh, tulis jalan kerja. Okey. Okey, Sean kata kita mulakan. Kenapa agaknya Sean sebelum tu? Um disebabkan ego sebab uh, kita nak kejar ego. Ah ya, yeah, sebab kita Um ah sebab ini aku kita ada dua um panjang sisi yang diberikan dan satu sudut kandung. Okey. Sebelum tukar shot, ah yeah. uh, sebenarnya sebenarnya uh, sudut Q kita berada pada segi tiga yang kecil ini. Ya. Yeah. Tapi disebabkan maklumat tak cukup, ya yeah, betul. Ego. Jadi betullah Sean kata kita akan mulakan dengan segi tiga besar terlebih dahulu. Uh -huh. Sebab kita nak cari sisi PR terlebih dahulu. Yeah. Okey, jadi Sean uh, boleh kira Okey, ikut Saya eh. Ya? Okey, panjang CCPR. Okey. Terlebih dahulu eh. Ya? Mm -hmm. Sebab okay. kita belum cari lagi sud the Okey, sambil kita tunggu 9 Sean, cm. Sean menulis jalan kerja untuk mencari CCPR. Jadi cikgu tekankan di sini. Okey, okay. murid kena perhatikan maklumat yang diberikan pada rajah. Okey. Okey. Cikgu. Ya. Yeah. Uh, nak, nak saya tunjukkan ke Ego? Okey. okay. okay. So, apakah jalan kerja Sean? Okey, jalan kerja saya macam ni Ego. Disebabkan uh, macam cikgu sebutkan tadi bergantung kepada Uh, segi segitiga yang diberikan tak semestinya semua ABC kan yang yeah, untuk ni betul. adalah PRS. Okey. Dan sebab uh, panjang sisi yang kita nak carikan di sini adalah PR. Sebab tu saya mulakan dengan PR kuasa 2. Okey. Dan saya isikanlah maklumat berdasarkan okay. petua cosinus. Jadi Sean, yeah. okey Sean dia, dia tidak menggunakan huruf kecil tapi uh -huh. dia menggunakan sisi PR yang dikuasa yeah. dua kan. Jadi kita check jalan kerja Sean sama tak? Okey. Okey. Betul, PR dikuasa 2 kan, Aa. sabangan 9 kuasa 2 yeah. Tambah 12.5 dikuasa mm -hmm. 2 kan, tolak 2 darab 9 Darab 12.5 kos 42.3 darjah yeah. Okey, di sini jadi PR akan dapat 8.4162 cm yeah. Tapi Sean jangan senyum lagi oh, oh, Belum jawapan akhir lagi Oh, ya yeah, betul. Sebab Igo. kita sebenarnya mencari sudut Q Aa. Jadi kita pun jawapan tadi mm -hmm. kita tulis dulu dekat sisi Ya yeah. Okey, okay, jadi untuk dapatkan sudut Q. Mm -hmm. Okey, untuk dapatkan... Okey, kat sini yeah. Sean. Kat Sean tengok apa maklumat yang diberikan. Ah, Cikgu, untuk um, segitiga PQR tu kita dah ada... sisi uh, untuk ketiga-tiga yeah. uh, sudut um, ah. apa ni segitiga tersebut. Jadi bagaimana untuk Q, dapatkan sudut Q? Okey untuk okay, sudut Sean. Q. Ah, sila tulis jalan kerja. Okey baik cikgu. Okey tapi yang ni saya kena disebabkan kita nak cari sudut Q tu saya gunakan uh, formula Sama lah Ego Cuma okay, saya akan formula, masukkan ya? okay. uh, Formula Alamak bagi saya dah tulis kat lah. sini Ya betul Ego okay. Kita mulakan dengan Q kuasa 2 um, Okey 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 okay, dah Okey uh, Dan tekan kalkulator. Jangan tekan. lupa tekan calculator Aa, Sean Untuk okay. dapatkan sudut Q Baik Okey Okey Ego ini dia Okey jom kita cat jawapan Sean Sama ha. tak Okey, okay. maaf cikgu tadi saya ada salah tulis sebab kita nak cari dia punya sisi kan. Oh. Sebab cikgu sebutkan tadi kalau huruf besar tu adalah untuk sudut. Tapi so, bagus Sean tu? sebab Sean dapat uh, dapat tahu. Ha. Sean dah silap kat situ. Ha. Jadi Sean cepat-cepat uh, tulis yang betul. Ha, ah yeah. ya. Okey, Tanya Sean. Jadi kita check dulu betul okay. tak jawapan kita bagi sudut Q. Baik ko? Jadi petua kos yang digunakan adalah bermula dengan Q kuasa 2. Lah, yeah. Sama dengan P kuasa 2 tambah R kuasa 2. Tolak 2PR kuasa Q. Okay. Jadi di sini cikgu tekankan. Kita akan menulis petua kuasa berdasarkan apa yang ditulis pada rajah segitiga. Yeah. Okay, jadi kita akan dapat. Okay, di sini cikgu tertinggal kurungan satu untuk jalan kerja. Hmm. Jadi dengan kita boleh bandingkan jalan kerja pada paparan sama tak dengan jalan kerja Sean. Cikgu, Q, sama betul ego. tak Q6? Uh, sudut uh, Q kita 69.93 darjah. Ya betul Ego. Okey, jadi di sini Sean cikgu bagi uh, Sean tiga bintang. Tiga bintang untuk tiga saya bintang Ego. Yeah. Sebab Sean dapat uh, menulis petua kos bagi soalan ini dengan betul. Dapat menulis jalan kerja dan juga uh, dapat uh, mengira sudut Q dengan betul. Okey. Ah, Okey Ego. Ini dah nak jatuh sebab sangat. Banyak sangat bintang, Cikgu. Terima kasih banyak-banyak, Cikgu. Dan sekarang kita akan berasa ketika kembali semula ke Menengah Atas di Direkt TV KPM. TV KPM. Anda sedang menonton Menengah Atas di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Easy bagi mata pelajaran matematik tambahan. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan. Okey Sean, kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini dengan penyelesaian masalah ...melibatkan petua Kosinus. Ah. Jadi masalah yang diberikan pada hari ini adalah... ...Farid menjalani latihan memanah di sebuah padang. Hmm. Rajah di bawah menunjukkan dua buah papan sasaran... ...yang perlu dipanah oleh Farid. Ya. Jarak di antara Farid dengan papan A dan papan B... ...masing-masing 25 meter dan 45 meter... Kedudukan Farid mula memanah ialah 38 darjah antara papan A dan papan B. Hitung jarak antara papan A dan papan B. Okay. Jadi designation a bentuk yang ada daripada Farid, okay, kedudukan Farid ke papan A dan papan B dia membentuk segi tiga. Ah, ya, okay, Membentuk segi tiga. Mm -hmm. Jadi, apakah soalan kita iaitu hitung jarak antara papan A dan papan B. Baik. Jadi papan A dan papan B ni kita cikgu labelkan dia dengan x. Okey. Tapi kalau Sean kata cikgu boleh saya nak label dengan uh, AB. Hmm. Boleh tapi dengan huruf besar. Ah, okey. Jadi Sean, apakah maklumat yang diberikan pada rajah ini? Okey, apa yang saya nampak, cikgu? Uh, maklumat yang diberikan adalah dua panjang sisi dan satu sudut kandung. Okey, adakah dia memenuhi syarat petua kos kita tadi? Ya, cikgu. Ya, okey. Jadi untuk mendapatkan jarak antara papan A dan papan B, mm -hmm. okey, kita hanya perlu isi dalam petua kos di mana okey, apakah okay, rumus kita? Kita letak x² lah. Mm -hmm. Okey, dan satu lagi kita letak a uh, ...kos 38 darjah di sini sebab yeah. apa? Sudut yang diberikan di sini adalah 38. Ya. Yeah. Okey. Jadi, uh, X kuasa 2 sama dengan 25 kuasa 2... ...iaitu sisi uh, antara farad ke papan A... Mm. ...tambah dengan 45 meter yeah. di kuasa 2 kan... ...iaitu sisi uh, farad ke papan B... Mm. ...tolak 2 darab 45... ...tolak 2 darab 25 darab 45 kos 38 darjah. Baik. Jadi kita tekan kalkulator, kita akan dapat X kuasa 2 sama dengan 876.9758 ya. dan kita punca kuasa 2 kan. Uh -huh. okay, dan kita akan dapatlah nilai X kita 29.614 meter. Ya. Okey, jadi pancak so jarak antara papan A dan papan B ialah 29.614. Ha. Dan seterusnya, Sean, ya. kita lihat. Okey, antara segitiga A dan segitiga B. Hmm. Yang mana memenuhi syarat untuk menggunakan petua kos? Okey. Saya nampak dua-dua ada dua sisi dan satu sudut yang diberikan. Tapi jawapannya adalah B, adalah B. kerana kita perlukan satu sudut kandung. Yang A itu bukan sudut kandung, Ibu? Ya. Yang segitiga A ini adalah bukan sudut kandung. Okey, uh -huh. Okay, sebab sisi dia adalah PQ dan PR. Yeah. Jadi sudut kandung sepatutnya berada di P. Yeah. Jadi Sean, uh -huh. uh, tadi kita berjumpa di parking kereta. Ah, ah, ya betul. Okey, cikgu ada teka-teki. Cik Sean perasan tak apakah nombor kereta cikgu? Alah, cikgu tak perasanlah cikgu. Okey, jadi uh -huh. okey, Cikgu nak teka lah sebab cikgu nak bagi bintang banyak sikit oh, pada okay, Sean. Okey cikgu. Okey boleh. Boleh okay, boleh. Okey jadi sebelum ha. dapat bintang banyak, yeah. jom kita teka-teki dengan syarat Sean kena jawab dulu kuis. Oh, alamak ada kuis pula. Okey boleh aje cikgu. Okey ha. jadi kita mulakan dulu. Yeah. Soalan dia dekat sini Sean. Okey baik. Jadi pada segitiga ini mm. Sean kena cari panjang x. Okay. Sean tengok syarat-syarat diberi pada segitiga ni. Okay. Jadi jawapan dia antara nombor 8 mm. ataupun nombor 6. Okey. Jadi jawapan dia hanya memenuhi uh, kena uh, ikut petua kos saja. Kita tak okay. nak jawapan akhir. Okey. Okay, okay. Kita petua kos nak... mana yang tepat? Okey, so, saya tengok nampak uh, kita kena cari panjang x kan ego. Yeah, ya, yeah. ya. So maknanya nombor 6 ni salah, nombor 8 betul sebab kita mulakan dengan x kuasa 2. Kita itulah yang kita nak cari ego. Okey, sebab okay. ada apa? Sebab dah ada ha, ada dua dua sisi dan satu sudut kandung. Okey, so uh, Sean boleh tandakan okay. Uh, laluan pertama kita. Okey. Okey, dan kat situ Sean memilih apa? Uh, nombor lapan. Ikut. Nombor lapan. Okey. Okey, lepas tu uh -huh. Sean kena jawab pula soalan ini. Oh, banyaknya soalan. Okey, okay. baik. Yang Cari ini. sudut A. Okey, saya nampak yang diberikan adalah tiga sisi uh, panjang. Tiga okay. panjang Antara, sisi. Uh, antara anak panah mana? Empat atau sifar? Uh... yang memenuhi petua kos kita. Empat, cikgu. Empat. Yeah. Ini, kos A ini kenapa tidak memenuhi? Sebab dia nisbah trigonometri. Ya. Yeah. Jadi, ini segitiga dekat soalan ini, dia adalah bersudut. Bersudut. Tirus. Tirus. Okey, jadi oh, Sean yang boleh color. Okey, ha. boleh warnakan. Okey, saya warnakan terus yang okay, dia Okey, okay, so Sean jawab cepat. Okay. Segitiga uh, cari nilai X bagi segitiga ini. Okey, go. Yang ini ada dua sisi, satu sudut kandung. Jadi Tidak antara mana? X. Tujuh atau satu? Perhatikan dulu uh, penggantian sisi. Okay. okay. yang mana yang menepati petua kos kita? Ah, Sisi ah, cikgu. Yang lima ini, cikgu. Okey. Lima kuasa. Uh, lima, perbendut. ah, ni cikgu. Yang oh, ini. Okay. Nombor tujuh yang ini. Betul nombor ke, cikgu? 7. Betul. Oh, betul. Okey. Saya yang ini, cikgu. Nombor tujuh. Okey. Lepas tu, Sean jawab soalan ini sebelum kita menamatkan kuis kita. Oh, uh, soalan terakhir, cikgu. Okey, soalan okay. terakhir. Cari sudut teta. Perhatikan betul-betul Sean. Dia okay. bagi kita apa? Okay. Ada tiga panjang sisi. Okey. Jadi mengikut petua kos cikgu okay. kalau kita nak cari sudut ni, Ah dia kena pakai rumus kita mesti yang ini panjang lego. 12. Ini, kuasa ya. Ha eh, ah yang ni lego. Okey, dan dia ada satu jawapan dia. Oh. Oh. So, Setamatlah kuiz kita. <laughs> ya. Maknanya jawapan dia kosong Jadi, ataupun pilih uh, nombor okay, dia kosong. Okey, baik. Apakah nombor kita cikgu? Okey, saya cuba tuliskan ego. Nombor kita cikgu adalah 8470. Betul ke ego? Betul Cik, uh, Sean. Jadi cikgu Berikan Sean dengan tiga lagi bintang. Tiga lagi bintang. Bonus. bonus. Okey, bonus. Sebab dapat meneka uh, nombor kereta cikgu. Terima kasih, cikgu. Okey, Sean. Jadi, rumusan kita pada hari ini adalah kita telah mempelajari petua kos. Jadi, untuk mencari sisi bagi uh, petua kos, hmm? okay, kita boleh menggunakan uh, petua cos A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2 BC kos A bagi sudut A lah. Jika di sudut A. Dan okay. Yang ini cikgu uh, tulis petua kos jika diberi uh, bucu-bucunya adalah A, B, C. Mm -hmm. Dan okay. satu lagi panduan uh, sebagai rumusan jika untuk mencari sudut. Daripada yeah. petua kos, kita boleh jadikan cos A sebagai pekar rumus mm -hmm. okey di mana cos A sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak A kuasa 2 per dengan 2 BC dan bagi cos B kita lihat paparan dan juga cos C Ah, okey cikgu. Terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini. Tapi sebelum tu saya nak tanya cikgu, bagaimana prestasi saya pada hari ini cikgu? Okey, tahniah cemerlang sangat-sangat Sean dan Sean dapat mengutip 6 bintang. Yeah. Okey, pada hari ini. Okay. Tahniah Sean. Terima kasih cikgu. Dan sekiranya a um, kawan-kawan saya ataupun murid-murid yang ada di rumah um, Perlukan latihan tambahan ataupun latihan pengukuhan, dari mana boleh mereka dapatkannya Okey, murid-murid di rumah boleh dapatkan latihan tambahan Okey, bagaimana untuk menyelesaikan segitiga benduk menggunakan petua kos, hmm. bolehlah layar Sumberku. Okey, okay. ada latihan tambahan di Sumberku. Okey, terima kasih cikgu dan kepada mereka yang menonton sekarang harap, harap, harap ia memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Bye semua.